Sob Dika, hari ini saya buat tom sup ayam ataupun sup pedas ala Thai. Tom sup ni adalah sejenis tom yum juga, tapi kat Malaysia mungkin tak begitu dikenalilah. Tak macam tom yum. Nak tahu cara buat tom sup? Jom tengok saya buat. Okey, mula-mula saya nak tunjukkan dulu daun ketumbar Jawa sebab ada setengah orang tak kenal kan. Sebab pernah ada yang tanya macam mana daun ketumbar Jawa tu, tak pernah tengok kan. Ha, ni saya tunjukkanlah. Daun ketumbar Jawa ni boleh ganti daun ketumbar biasalah. Bau dia sama dengan ketumbar biasa, yang ni lebih kuat lagi lah bau dia. Kita boleh semai dia dengan biji ataupun dengan benih macam ni ya. Anak pokok dia macam ni, melekat dekat bunga dia macam ni. Kena tunggu bagi besar sikit lah baru boleh tanam. Kalau kat Thailand tu memang dekat market pun dia orang ada jual. Yang ni saya tanam dalam pasu ya. Pasu dari tayar kereta. Suami saya yang tanam, bukan saya tanam. Daun ketumbar ni boleh dikatakan satu bahan wajib lah dalam bahan membuat kerabu. Kalau nak beli kat Malaysia ni mungkin susah lah. Jadi kalau nak tu kena tanam sendirilah kalau nak pakai. Mula-mula kita potong serai dulu. Kita potong serong. Saya gunakan 5 batang serai ya. Kalau nak bubuh lebih pun tak apa. Lagi sedap, lagi wangi. Lepas tu kita mai potong lengkuas. Selalunya orang guna lengkuas yang muda ya untuk tom sup. Kalau tak ada tu yang tua pun boleh lah. Kalau yang tua tu tak payah potong macam ni lah. Kita ketuk-ketuk yang tu je lah. Yang ni pun kalau kita guna banyak pun lagi sedap jugalah. Lagi wangi. Kemudian kita potong bawang merah. Saya gunakan 4 ulas bawang merah. Kemudian kita potong daun ketumbar Jawa. Kalau tak ada daun ketumbar Jawa, boleh guna daun ketumbar biasa ya. Wangi juga. Bawang putih ni saya tak potong. Kemudian daun limau purut ni kita carik-carikkan. Selepas tu kita panaskan minyak, kita goreng cabai kering. Kita goreng sekejap saja ya sebab dia cepat hitam. Ni kalau nak sangai pun boleh, goreng tanpa minyak. Lepas tu kita tumbuk kasar. Hari ni saya tumbuk pakai lesung somtam. Tak semestinya pakai lesung somtam ya, boleh pakai lesung batu. Ni saja nak pakai ni sebab dah lama tak pakai. Simpan je, tak buat somtam. Mula-mula didihkan air. Bila air dah mendidih, masukkan serai dan lengkuas. Masukkan sedikit garam. Selepas tu masukkan ayam. Ayam ni saya ambil bahagian paha dia. Saya beli sekok. Lepas tu saya ambil bahagian paha dia. Saya tambahkan kaki ayam. Saya bubuh kaki ayam banyak sebab saya suka kaki ayam. Dan masukkan. Kita biarkan mendidih sekejap. Bila dah mendidih, masukkan golden mountain. Kicap perasa ya. Masukkan kicap cair. Sos ikan. Buang dia punya buih sikit.
sebut rosdi. Sini sebut rosdi. Kita masak sekejap ya. Masukkan sedikit gula. Masukkan asam jawa. Masuk sikit lagi. Masukkan bawang merah. Bawang putih. Masukkan daun limau purut. Selepas tu kita masak sekejap. Lepas tu kita rasakan. Kita tambah lagi sos ikan sebab dia kurang masin. Rasakan. Tambah kicap lagi. Dah rasa tengok lagi. Tambahkan sedikit garam. Okey, tengok dah lembut ke belum? Boleh cek tengok. Kalau dah lembut, dah masak tu, kita masukkan cabai kering. Okey, dah masak, kita masukkan cabai kering. Slowkan api sedikit. Masukkan. Kita kasar dulu ya. Okay, kalau suka pedas boleh tambahkan cabai Melaka ya. Saya tambahkan cabai Melaka. Tumbuk sikit. Okey, tumbuk kasar ya. Okey, kita rasa tengok. Okey, pedas. Dah pedas. Saya tambahkan golden mantan lagi sedikit ya. Tambah kicap perasa golden mantan. Saya tengok. Pedas. Kita tutup api. Saya tambahkan sedikit air perahan limau nipis ya, bagi dia masam. Kalau tak suka masam, tak payah bubuh lah.
sikit. Lepas tu masukkan daun ketumbar jawa. Kalau tak ada ketumbar jawa, boleh bubuh ketumbar biasa. Tu untuk bau dia saja tu. Okey, kita kacau sikit. Kita kacau sikit. Sedap lah. Okey, dah siap. Selamat mencuba. Sehingga berjumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih.